Okay, time for D, E, and F. D, D. D, D, dinosaur. Dinosaur. D, D, duck. Duck. D, D, dish. Dish. D, D, dog. Dog. Time for E. E, E. E, E. E, E, elbow. Elbow. E, E. Egg. Egg. E, E. Elevator. Elevator. E, E. Elephant. Elephant. Now it's time for F. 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 Fox. Fox. F. Fish. Fish. F. Fan. Fan. F. Frog. Frog. Okay.